Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We just had a conclusion of the final between Malaysia and Hong Kong, and the result is 17 to Hong Kong and 14 to Malaysia. So overall, it was an entertaining game. Satu game yang menghiburkan kita kerana kedua-dua pasukan sering berbalas-balas serangan dan melakukan pertahanan yang cukup baik. So overall, pasukan Malaysia agak sedikit handicap dalam menghadapi final ini kerana ketua pasukan iaitu Muhammad Faiz telah mengalami kecederaan dan juga seorang pemain utama Azim telah mendapat kad merah atas kesalahan high tackle dan menyebabkan beliau tidak dapat beraksi di perlawanan final ini. Namun begitu, saya mengucapkan tahniah kepada pasukan ataupun tim manajemen yang telah berjaya membentuk pasukan yang akan bermain di final ni dengan begitu baik sekali. Namun saya percaya dalam pasukan ini apabila kita kekurangan aspek leadership itu, maka agak terdapat serba sedikitlah kesalahan yang berlaku. Ya, kalau kita lihat analisa kan pada kejohanan ini, Malaysia sepatutnya mendapat tiga try yang pada saya sudah peluangnya sudah begitu terbuka. Namun nasib tidak menepati kita, yang mana salah satu daripada situasi itu Hong Kong telah mendapat turnover dan telah mendapat try. Walaupun pada saya ini adalah satu persembahan yang terbaik daripada pasukan Malaysia dengan apa pemain yang ada, dan selepas ini kita perlu mengorak langkah untuk memastikan ke mana pemain-pemain ini akan pergi dan juga long term plan kita khususnya. Jadi sekali lagi tahniah kepada semua yang terlibat dan majulah sukan rugby untuk Malaysia.